Jam pukul berapa? 9:10. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, happy sangat bila doktor ni yang cuba saya tengok jam saya boleh tengok tanpa spek. Rasa macam ya Allah, sebab ni rasa happy sangat. Tinggi sila awak ya. Fina, nanti surgery ni mudah sahaja. Fina cuma tengok lampu hijau aja ya. Saya dah bagi Fina punya mata kebas. InsyaAllah ni Fina tak rasa apa-apa. Teruskan kebaikan yang Danish buat. Solat awal waktu, baca Quran banyak. InsyaAllah ya Danish. Saya cakap dengan Danish, saya ingat kat diri saya juga. Saya terkejut bila doktor tu suruh bangun. Macam saya dah boleh nampak muka doktor tu dengan sambil nampak bulu mata doktor tu. Faham tak betapa clear yang dia. Berikanlah kami pandangan yang positif terhadap kehidupan. Sehingga kami dapat melihat kebaikan dalam setiap ujian dan cubaan. Saya dah bebas rabut. Thank you doktor. Saya nak lagi appreciate lah nikmat yang Allah dah bagi ni. Saya nak jaga nikmat dapat melihat balik tanpa cermata. Benda ni memang betul. Memang betul sangat-sangat. Takkan saya nak tipu kan? Saya dah pakai spek hitam ni. Sekarang ni baru termakbul doa saya. So Alhamdulillah. And benda ni pun saya dah nampak dah sekeliling hari. So yang mana yang kat luar tu yang nak try, korang memang kena try lah. Cuma siapa bila nak pakai spek?